Pada tahun 2020, harga saham ini naik daripada 83 sen sehingga RM7.50. Kenaikan ini bersamaan dengan 800% ataupun 9 kali ganda. Bayangkan kalau korang invest RM10,000 dalam saham ini, harga atau nilainya ketika itu bersamaan dengan hampir RM90,000. Tetapi selepas kemuncaknya kenaikan itu, harganya telah pun turun hampir 40%. Persoalan di sini adalah, adakah penurunan ini sesuatu yang justified? Adakah disebabkan oleh kemerosotan fundamental ataupun kerana market momentum yang tidak baik? Dalam video ini kita akan kupas dengan lebih lanjut apakah isu ataupun fundamental, apakah bisnes saham ini dan apakah outlooknya pada masa hadapan. Sebelum saya memula, this is not an investment advice, purely for educational only. Without further ado, let's go. Saham yang dimaksudkan adalah Greatech ataupun nama penuhnya Greatech Teknologi Sendirian Berhad. Pada tahun 2018, Greatech ni IPO dan kodnya adalah 0208. Berada dalam sektor teknologi, secara spesifiknya adalah teknologi equipment. Saham patuh syariah dan diliskan di dalam main market Bursa Malaysia. Setakat waktu recording ni, nilai market cap saham ni adalah sebanyak 5.83 bilion ringgit. Apa bisnes utama Greatech? Greatech ni adalah factory automation solution ataupun mereka ini menjual barangan-barangan seperti equipment dan machinery kepada kilang-kilang untuk mempercepat dan mengembangkan lagi production mereka. Sebab kalau tak, kilang-kilang ini terpaksa bergantung kepada manusia dan kita semua tahu manusia ini prone to error. So bila manusia ini tukar gantikan dengan equipment dan machinery yang automated so ini bermakna production capacity kilang tersebut dapat meningkat. Dari sudut downtime error pun dapat berkurang. So kat sinilah value yang di-provide oleh Greatech. Dari sudut produk pula, mereka menyediakan 3 jenis produk: single automated equipment, production line system, parts and services. Single automated equipment ni adalah machinery ataupun equipment yang dijual secara standalone. Manakala production line system pula adalah satu sistem yang terdiri daripada equipment mungkin 1, mungkin 2, mungkin 3 yang tugasnya untuk menghasilkan sesuatu. Sebagai contoh, seperti kilang kereta, mungkin daripada bongkar besi itu, maka lahirlah sebuah pintu, katakan. Memerlukan equipment yang berbeza-beza untuk menukar bongkar itu menjadi sebuah pintu. Dan yang ketiga adalah parts and services. So setiap equipment yang dijual itu perlu diservis, seperti mana kereta kita juga kan. Dan mungkin ada faulty parts yang perlu ditukar. So kat sinilah juga Greatech menyediakan produk-produknya. Dari sudut industri pula, Greatech menyediakan ataupun menjual produk mereka kepada 4 industri utama. Dan yang paling utama adalah industri solar. Kedua, EV battery. Ketiga, medical packaging atau medical devices. Dan yang keempat adalah consumer electronics. Yang ni phone kita lah. Tapi bagi Greatech, industri utama yang mereka serve ataupun jual produk mereka adalah solar. Dan kalau kita tengok pada tahun 2022, dari sudut revenue mereka dipecahkan, solar memang paling tinggi, sebanyak 415 million ringgit. Manakala diikuti oleh e-mobility. E-mobility ni lah EV battery lah, sebanyak 82 million. Dan yang lain-lain adalah 49.2 million. Dan bila kita zoom in ke dalam market ataupun negara-negara yang mereka jual produk mereka, kita dapat tengok ada 4 negara utama: USA, Vietnam, India dan Malaysia. Dan di sebalik 4 negara utama ni, sebenarnya di belakangnya ada satu sahaja customer, iaitu First Solar. Sedikit info pasal First Solar ni. First Solar ni adalah company yang keempat terbesar dari sudut market cap di dunia yang menghasilkan solar panel. So bermaksud Greatech menyediakan automation solution kepada First Solar ni untuk menghasilkan solar panel. Dan kalau kita tengok trendnya daripada tahun 2015 hingga tahun 2022, memang kebanyakannya revenue daripada Greatech ni dipandu ataupun disokong oleh revenue yang dihasilkan daripada First Solar. Dari sudut financial pula, kita tengok dari tahun 2015 hingga tahun 2022. So daripada tahun 2015, ketika itu Greatech hanya menghasilkan revenue sebanyak 21 million. Tetapi tahun 2022, selepas hampir 8 tahun, revenue-nya meningkat sehingga 546 million. Dan kalau kita tengok daripada 5 tahun sebelumnya, pertumbuhan tahunan revenue itu hampir mencecah 20% setiap tahun. Ini adalah satu performance yang sangat tinggi lah, dan menunjukkan ciri-ciri high growth company. Kalau tengok pada tahun 2017 itu memang kenaikan yang sangat besar,
sebab itu adalah tahun sebelum IPO, dan kebiasaannya sebelum IPO memang company-company akan cuba untuk mencantikkanlah revenue mereka ataupun financial statement mereka kan, supaya pada waktu IPO tu dapatlah mereka ni mengumpul dana-dana yang diperlukan. Dan kalau kita tengok net profit pula, pada tahun 2015 hanyalah 5.6 million saja. Tapi bila tahun 2022, 5.6 naik sehingga menjadi 131.9 million ringgit. Dan kalau diukur dari tahun 5 tahun kebelakangan, ini adalah kenaikan sebanyak 33% ya. Memang satu kenaikan yang sangat tinggi. Satu lagi observation yang kita boleh tengok di sini adalah kenaikan net profit yang lebih tinggi berbanding dengan kenaikan revenue. Ini sebenarnya adalah tanda-tanda economies of scale. Sebab bagi setiap satu equipment yang dibuat, mereka berjaya menghasilkan net profit yang lebih tinggi. Dan bukan sahaja ia hanyalah satu detik ataupun satu unit saja, tapi dia berlaku sepanjang waktu yang lama. So ini memang menunjukkan ciri-ciri ataupun tanda economies of scale lah yang telah dicapai oleh Greatech Technology ini. Dari sudut margin pula, memang kita tengok Greatech ni dia punya margin yang agak tinggi lah. Gross margin saja dah 29.9%, operating margin 24.7% dan net margin 24.1%. Dan kalau kita tengok trendnya daripada tahun 2015 hingga tahun 2022, memang agak volatile dia punya margin. Kerana apa? Sebab pada di awal tahun 2015 hingga tahun 2018, Greatech sebenarnya sedang ubah business focus mereka daripada consumer electronic centric kepada solar centric. Dan bila pertukaran business plan ini berlaku, maka ada inventory build up, mereka cuba produce lebih banyak. So sebab tu kos kepada penghasilan solar panel ketika awal-awal waktu itu memang sedikit mahal. Tapi sejak tahun 2018, mereka telah berjaya lah mengoptimiskan kos pembinaan solar itu, solar equipment, equipment untuk solar production. Sejak itu margin makin lama makin meningkat. Cuma pada tahun 2021, mereka telah memutuskan untuk membuat capital expansion yang sangat tinggi, sangat banyak. Di Batu Kawan hampir 4 kilang yang mereka bina. So hasil daripada expansion ini memang makan banyak kos, terutamanya dari sudut labor. Sebab bagi sektor sebegini sangat penting labor tu, terutamanya high skill labor. Kos untuk meng-hire engineer memang mahal. Jadi ini akan eat up kepada margin mereka lah. Cuma in long term, kos ni akan stabilize. Bagi Greatech, saya rasa mereka pernah bagi tahu mereka aim untuk ada long term margin sebanyak 20%, which is satu margin yang sihat lah berbanding dengan equipment teknologi di negara-negara seperti US ataupun Euro yang mana kos engineernya lebih mahal. Ini kelebihan yang kita ada ataupun yang Greatech ada pada company mereka. Dari sudut cash flow pula, kita tengok Greatech ni memang adalah cash generating companies. Kalau kita tengok operating cash flow sahaja daripada tahun 2018 hingga tahun 2022 naik lebih kurang 7% setiap tahun. Ini adalah satu kenaikan yang sihat lah. Kita tak adalah nak kata spectacular, tapi kita boleh kata it's a good fit lah for them. Tapi kalau diambil kira cash flow yang dihasilkan itu berbanding dengan cash yang digunakan untuk capital expenditure, dan kita akan dapatlah free cash flow. Dan kalau kita tengok free cash flow ni memang menurun daripada 5 tahun lepas. Penurunannya lebih kurang 34% setiap tahun. Dan kenapa penurunan ini berlaku dengan mendadak? Kalau kita tengok pada tahun 2021 dan 2022, penggunaan cash ni adalah untuk capital expenditure. So memang normal untuk company seperti ini, free cash flow dia lebih menurun. Cuma yang lebih penting kalau kita boleh tekankan adalah operating cash flow tu lah. Dia mesti positif. Kalau tak, Greatech akan struggle untuk mencari cash digunakan untuk capital expenditure dia. Dan disebabkan oleh kebanyakan cash yang dijana tu untuk capital expenditure, Greatech memang tak bagi dividen lah sejak tahun 2018 lagi sehingga sekarang. Dividen yang dibayar kepada shareholder adalah 0 sen. Maksudnya setiap profit yang dijana itu di-reinvest kembali ke dalam company untuk capital expenditure ataupun untuk growth pada masa hadapan. Dari sudut financial health, memang pristine lah. Company ni adalah company net cash. So saya tulis ni net debt. Net debt dalam negatif tu bermaksud dia adalah cash rich company lah. Dan kalau kita tengok dari tahun 2018 sampai tahun 2022, net cash tu makin lama makin bertambah. So isu dari sudut balance sheet strength, company ni memang agak kuat lah, seperti mana juga kita tengok dalam company-company teknologi dalam sektor teknologi ni juga. Moving on to returns on capital lah. Ini number yang saya suka tengok lah, berapa banyak return yang dia boleh jana
bergantung kepada capital yang telah di-pump in ke dalam company ini kan. So kalau kita tengok returns on asset is 17%. Bermaksud daripada RM1 nilai aset yang Greatech ada, mereka berjaya hasilkan 17 sen. So the higher the number, the better the returns on capital lah. So daripada returns on asset 17%, return on equity pula 25.9%. Maksud return on equity ni adalah, kalau kita tengok return on asset ni dia ambil kira aset-aset yang difund oleh equity dan juga debt. So kalau kita buang elemen debt, kat situlah kita akan dapat return on equity. So return on equity shareholder ia adalah 25.9%. Maksudnya RM1 duit equity shareholder menghasilkan 25.9 sen. Dan kalau kita tengok dari sudut overall, return on invested capital 21.9%. Bagi saya nama-nama ni memang agak tinggi lah bagi equipment manufacturer. Dan kalau kita tengok average, memang kebiasaannya lebih rendah daripada return on capital. Dan kalau lebih tinggi return on capital, maksudnya lebih profitable company tu, lebih banyak revenue yang boleh dijana berbanding dengan capital yang mereka ada. Jadi berdasarkan daripada indikator financial tadi yang kita tengok daripada financial statement mereka, saya rasa dari sudut corporate life cycle. So corporate life cycle ni, setiap company dia ada life cycle dia kan. Seperti juga manusia, kita daripada waktu muda, kemudian kita membesar, kita mendewasa dan kemudian kita mati. Itu juga dengan corporate. Corporate dia ada ketika waktu young, kemudian dia mature, kemudian dia decline. So bagi saya, berdasarkan tengok kepada financial Greatech tadi, Greatech ni berada di dalam stage high growth to mature growth. Mereka profitable company, menghasilkan positive profit, tapi dalam masa yang sama juga mereka bukan declining company. So mereka lebih kepada berada di tengah-tengah lah. Kenapa penting kita tahu corporate life cycle ni? Sebab kita boleh identify syarikat ini jenis macam mana. Dan bila kita compare, kita kena compare high growth, mature growth dengan high growth dan mature growth. Tak boleh compare dengan declining company. Memang kita akan prefer kepada high growth and mature. Dan kita juga tak boleh compare dengan young company kan. Memang tak make sense lah. So comparison, identifying the corporate life cycle of a company is important to make reputable ataupun credible comparison lah from company to company. Baik, tadi kita dah tengok financial result company itu daripada tahun 2015 hingga tahun 2022. Tapi bagi tahun 2023, company ini masih belum complete lagi. Dia hanya baru release quarter 1 dan quarter 2 2023 punya result. So kita hanya boleh analyse separuh saja. Tapi that is already a good starting point lah kalau kita nak project ke hadapan kan. Apakah kondisi ataupun performance company ini buat masa sekarang. Dan kalau kita tengok daripada first half 2022 compare dengan first half this year 2023, revenue sebenarnya meningkat 26.8%. Dan kalau kita tengok garisan kuning itu adalah tahun 2022 dan garisan hijau itu adalah tahun 2023. So maksudnya mereka ni memang masih lagi bertumbuh ataupun growing revenue company kan, sebanyak 26.8%, which is quite good number lah. Dari sudut margin pula, margin mereka, net margin mereka seperti saya kata, mereka aim for 20%. Dan untuk tahun 2023 margin mereka 23.9%. Kalau tengok graf bar chart di tepi itu adalah perbezaan di antara margin tahun ni dan margin tahun lepas. So dari sudut gross dan juga operating profit margin bertumbuh. Dari sudut net profit margin berkurang. Kenapa net profit margin berkurang? Sebab tahun-tahun sebelum ini Greatech dia berjaya atau dia enjoy tax incentive daripada kerajaan. Sebab produk yang dihasilkannya itu terkelas dalam produk pioneer produk lah. Tapi tahun ini tax incentive itu expire. So bila expired, tax yang dikenakan kepada Greatech ni makin bertambah lah. Sebab tu kos yang perlu dibayar kepada kerajaan makin tinggi, menyebabkan net profitnya berkurang. Dari sudut cash flow pula, cash flow memang ini number yang sedikit teruk lah. Penurunan 53% operating cash flow daripada first half 2022 kepada first half 2023. Sebenarnya ada reason kenapa kejatuhan cash flow ni sangat mendadak kan. Antaranya adalah inventory ataupun produk machine equipment yang mereka jual itu belum sebanyak dijual seperti tahun 2022. So kebanyakan produk-produk ni disimpan dalam inventory, dan inventory ni tidak menghasilkan revenue. Dia adalah dipanggil cash yang terperangkap ataupun trapped cash. So selagi mana inventory itu tidak dijual, maka cash yang dijana tidak akan meningkat.
Dan dari sudut kalau kita tengok, sebab itulah operating cash flow mereka tidak dapat meningkat. So that is one bad ataupun trend yang negatif lah kita boleh tengok daripada cash flow Greatech ini. Manakala ROIC pula, return on invested capital bagi Greatech berbanding dengan first half 2022 adalah 13.9%. Kalau tahun sebelumnya adalah 10.7%. Ini maksudnya mereka berjaya menghasilkan revenue yang lebih banyak bagi invested capital yang sama daripada berbanding tahun lepas. Kalau tahun lepas 10.3 sen untuk setiap RM1, tahun ini adalah 13.9 sen untuk setiap RM1. Seperti yang saya katakan tadi, ROIC ini adalah number ataupun indikator yang menunjukkan growth syarikat itulah. So penggunaan capital yang lebih efisien juga mampu untuk meningkatkan ROIC sebuah company itu. So this is a good news lah. Cuma seperti saya kata tadi, cash flow dari sudut cash flow saja, operating cash flow tu makin berkurang disebabkan oleh inventory. Kalau Greatech berjaya untuk jual inventory dengan lebih laju, mengosongkan inventory dia, maka cash flow tu akan meningkat lah. Is this worrying? It could be. Tapi yang lebih penting kita kena tengok dari sudut long term. Baik, kita tengok pula performance harga saham Greatech daripada tahun 2019 hingga yang terkini lah, which is RM4.65 harga pada hari Jumaat yang lepas. RM4.65 ni harga selepas rilisnya kuarter yang terbaru. So kalau kita tengok dari tahun 2019, harga saham Greatech ni sudah pun mencatatkan kenaikan sebanyak 1157% ataupun 66% kenaikan setiap tahun. Memang satu feat yang sangat luar biasa kan. Bayangkan kalau korang invest dalam 5 tahun lepas, pulangan yang korang dapat adalah 1157%. Tetapi kalau korang mula invest pada awal tahun ini, the year to date return ataupun return yang anda dapat bermula invest Januari tahun ini adalah negatif 8.8% ataupun penurunan sebanyak 45 sen. So dari sudut short termnya memang kita tengok harga saham ini menurun, tetapi saya boleh katakan penurunan harga Greatech ni bukan kerana Greatech saja kan, tapi kerana sentimen dan juga mood market. Kerana penurunan ini berlaku juga pada saham-saham lain dalam sektor teknologi. Tapi kalau kita tengok dari sudut long term, memang this is a good company kan? Dengan kenaikan 1157%, maksudnya company ini makin lama makin bernilai. Persoalannya apa akan berlaku selepas ini, dan itulah yang kita kena tengok kan, apa faktor-faktor yang boleh mengefek harga saham ini. Jadi sebagai pelabur, sama ada kita sedang melabur dalam syarikat ini ataupun tidak, saya compilkan ada 4 benda yang kita perlu beri perhatian. Yang pertama dari sudut expansion plan ataupun plan untuk Greatech ni makin berkembang dari sudut kapasiti mereka lah. So kalau kita baca dia punya annual report, memang sekarang ni Greatech sedang membesarkan production capacity mereka di Batu Kawan. So setakat ni ada Batu Kawan 1, Batu Kawan 2, Batu Kawan 3 punya factory. Dan pada tahun ini dijangka mereka cuba untuk siapkan Batu Kawan 4. Dan Batu Kawan 4 ni dari sudut saiznya ada bersama dengan 504,000 square feet. Dan total perbelanjaan yang digunakan untuk menghasilkan, untuk membina Batu Kawan 4 ni adalah sebanyak 1.3 bilion. So in total this is not a small amount. 1.3 bilion ni is a big amount. Persoalannya adalah adakah mereka boleh bina Batu Kawan 4 ni secepat mungkin dan mula untuk menghasilkan produk dan kapasiti, meningkatkan kapasiti mereka dan earn return daripada capex inilah. Ini yang kita perlu perhatikan. Kalau katakan capex ataupun Batu Kawan 4 ni makin lama makin terkendala, maka itu akan effect long term value mereka lah. Yang kedua adalah growth plan mereka. So setakat ini kalau kita tengok, memang revenue portion Greatech ni fokusnya kepada solar. Tetapi mereka katakan dalam AGM mereka, revenue mereka nak 30% solar, 30% e-mobility which is EV battery tadi, 30% life sciences which is the medical device, and 10% more is for semiconductor by 2025. So kalau mereka katakan mereka nak kembangkan portfolio-portfolio yang lain, so kita perlu perhatikanlah sama ada Greatech ni strategi mereka, perancangan mereka, boleh tak kita nampak potensi mereka tu membesar di dalam, sebagai contoh, e-mobility dan life science.
So ini yang kita perlu monitor secara closely. Yang ketiga dari sudut customer base. Ini antara kalau pelabur-pelabur grey tech memang very aware, very cautious about this concern lah. Sebab grey tech ni dia ada concentration issue. Kebanyakan revenue-nya dia peroleh daripada satu syarikat saja, which is First Solar. So kalau kita nak tengok grey tech ni lebih bertumbuh dengan lebih kuat ataupun membesar dengan lebih baik, dengan sihat, so kita nak tengok a diversified customer base. Dia tak boleh nak bergantung pada First Solar sajalah. So hopefully dengan EV battery, they can reach out to more non-solar companies, medical devices company, yang kita kena monitor lah very closely, can they do it or not. Dan yang terakhir, bagi syarikat equipment teknologi, especially bila you based in Penang, memang you akan compete for talents. Sebab kita tahu Penang ni ada banyak semiconductor companies, ada banyak technology companies yang memang memerlukan high skill labor seperti engineers. So kalau mereka tak boleh nak acquire more talent, even more so to retain the existing talent, so binalah 50 factory pun memang dia takkan dapat menghasilkan apa-apa output. So kat sini kita perlu tengoklah dari sudut talent retention mereka, berjaya ke mereka mengembangkan lagi employee mereka. Dan for sure this will eat up on their margin, sebab setiap engineer ataupun labor yang di hire ini dia memerlukan cost, dan employee benefit makin lama akan dijangka makin bertambah. So these are the things that we need to monitor lah. Baik, in conclusion, kalau kita boleh summarisekan apa yang telah kita bentangkan tadi, I can say that grey tech is actually a very good growth company, dan kalau kita tengok tadi dari sudut revenue mereka, dari sudut ROIC mereka, dari sudut capital expenditure mereka memang berada di dalam growth phase yang sangat sihat lah. Mereka juga memang is riding on a very large trend, solar, EV energy, healthcare. So these are all very sunrise trend lah, trend-trend yang sangat bagus. Tetapi apa yang kita perlu perhatikan sebagai investor ataupun analyst, kita perlu perhatikan growth plan mereka kan. Adakah mereka boleh execute plan mereka? Memang on paper memang nampak cantik kan, tapi kalau on paper je cantik tapi mereka tak boleh nak execute all those plan, memang at the end of the day yang akan suffer adalah shareholders. Tapi so far kalau kita tengok previous performance mereka, the execution plan has been fantastic lah. Bagi saya, apa view saya terhadap current market price? Of course, this is not a buy or sell call punya video. So saya akan neutral, saya tak akan share my own view on the price. Tapi definitely company ni should be in your watch list if you are investing for the long term. Itu saja yang saya boleh kongsikan tentang grey tech pada video kali ini. Let me know juga what do you think about the company. Is it a good company? Ada tak apa-apa concern ataupun risk that I might have overlooked? So do let us know in the comment below. And if you like this video, hit that like button, subscribe for more future videos lah. And I also do write a lot on Twitter, so give me a follow if you want to read some of my commentaries juga. That's all for today. I hope you like it, and happy investing.